Assalamualaikum, hai Carol daripada The Next Geek. Hari ni saya akan review salah satu gaming mouse entry level daripada Logitech, iaitu G102 Lightsync. Okey, jom. Sebelum kita mula, jangan lupa untuk join server Discord kami dan subscribe kepada YouTube The Next Geek. Link ada di description. So first thing first, mari kita lihat packaging yang diberikan oleh Logitech untuk mouse G102 ini. Jika kalian membeli Logitech G102 ini, kalian akan mendapat 2 manual book, 1 stiker dan mouse ini sendiri. So inilah dia G102 Lightsync. Saya membeli mouse ini kerana saya mempunyai setup warna putih, dan mouse ini juga datang dalam 2 variasi, iaitu warna putih dan warna hitam. So berat untuk mouse ini merupakan 85 gram dan ia mempunyai 6 butang, iaitu right click dan left click, mouse wheel, 1 DPI button dan 2 side button di belah kiri. Mouse ini juga didatangkan dengan RGB, iaitu dia mempunyai 3 zon warna di tengah, di kanan dan di kiri. Dan kalian juga boleh menukar warna RGB ini melalui software. Sensor yang digunakan oleh mouse ini adalah Mercury sensor, tetapi Logitech tidak mengulas tentang Mercury sensor ini. Dimension untuk mouse ini adalah 116.6mm tinggi, 62.15mm panjang, 38.2mm lebar. Kabel length untuk mouse ini juga adalah 2.1m. Pulling rate untuk mouse ini adalah 1000Hz ataupun bersamaan dengan 1ms. So sekarang saya akan review pula software yang diberikan oleh Logitech, iaitu LogiHub. So ini adalah software Logitech G-Hub. Mouse ini menggunakan software ini untuk optimize segala function yang ada di pada mouse ini. So pada belah kiri kita boleh lihat Lightsync, Assignment dan Sensitivity. Di pada Assignment, jika kita lihat pada belah sini, kita sudah didatangkan dengan beberapa command ataupun action yang diberikan oleh Logitech. Tapi kita juga boleh memilih ataupun create sendiri command untuk digunakan pada side button ini. Kenal 6 button ini adalah customizable dan kalian boleh mengubah command ia mengikut citarasa kalian sendiri. Di sini pula kita mempunyai DPI sensitivity, iaitu kalian boleh memilih daripada 200 DPI hingga 8000. Dan usually kegunaan DPI untuk normal user seperti saya hanya menggunakan sepaling tinggi adalah 1950 ataupun 2000. Kalian juga boleh mengubah pulling rate mouse ini di sini, iaitu daripada 1500, 250 dan 125Hz. Pada belah Lightsync pula, kalian mempunyai beberapa efek seperti fix, cycle, breathing, color wave, color blend, screen sampler dan audio visualizer. Di sini kalian boleh mengubah kelajuan efek lampu dan brightness untuk RGB kalian. Pada visual panel pula, seperti yang saya katakan, iaitu Logitech G102 ini mempunyai 3 zon warna dan kalian boleh pilih untuk meletakkan warna kalian sendiri, ataupun kalian juga boleh menggunakan coding warna tersebut untuk mendapatkan color accuracy yang kalian pilih. Pada sudut animation pula, kalian boleh mengubah semua preset efek yang diberikan oleh Logitech, iaitu red, white and blue, vertical dan ocean wave. Kalian juga boleh memilih speed dan 4 efek warna yang diberikan oleh Logitech, iaitu cycle, reverse cycle, bounce dan random. Selain itu, kalian juga boleh membuat animasi sendiri dan customisekan segala frame dan efek yang anda boleh pilih sendiri serta color yang anda pilih. Itu sahaja pada software Logitech. Kembali kepada kamera. Dan harga untuk mouse ini adalah RM109 sahaja. Tetapi kalian boleh mendapatkan mouse ini pada harga serendah RM79 jika adanya promosi pada bulan-bulan tertentu seperti Double 11 ataupun sales pada hari perayaan. Link ada di bawah untuk kalian melihat sendiri harga yang ditawarkan oleh Logitech. Untuk pengetahuan kalian, Logitech G102 ini adalah merupakan remaster atau refresh version daripada mouse gaming Logitech yang sebelum ini, iaitu Logitech 102 Pro GG. Perbezaan ada antara kedua-dua mouse ini adalah Logitech G102 mendapat laporan mempunyai masalah pada klik button beliau, iaitu masalah double click. Dan perbezaan seterusnya adalah warna RGB ini sendiri. Warna RGB untuk Logitech
G102 Prodigy tidak mempunyai 3 zon, iaitu ia menggunakan satu saja lampu di bahagian bawah ini. Jika kalian menjumpai mouse ini dengan model number G103 atau G203, ia adalah merupakan mouse yang sama. Tetapi Logitech telah mengasingkan model nama berikut kerana untuk mengikut region masing-masing, seperti mana G102 adalah untuk Asia dan region North America. Okey, sebagai review saya, saya merasakan mouse ini adalah sangat berbaloi kerana selain daripada ia berwarna putih, tetapi ia juga merupakan salah satu mouse gaming yang selesa. Selepas saya menggunakan mouse ini untuk 3 minggu, saya tidak mendapati apa-apa masalah. Mouse ini juga sesuai untuk digunakan untuk kerja office ataupun main game, dan ia sesuai untuk segala jenis grip yang kalian guna. Salah satu key features yang saya rasa ada pada Logitech 102 ini merupakan lampu RGB mereka. Kerana lampu RGB mereka amat cerah, ia membuatkan mouse ini nampak lebih lawa dan sesuai untuk wide dim setup. Itu saja daripada saya, Khairul. Jangan lupa untuk share, like dan subscribe channel YouTube The Next Geek dan join Discord server kami untuk membeli mouse ini. Link ada pada description. Assalamualaikum. Bye.